Beberapa ahli parlimen menerima panggilan daripada pelbagai parti yang mencari sokongan untuk calon Perdana Menteri mereka, susulan peletakan jawatan Muhyiddin Yassin hari ini. Seorang ahli parlimen yang enggan dinamakan berkata, beliau menerima panggilan daripada pelbagai parti yang mahukan sokongannya untuk calon Perdana Menteri mereka. Setakat ini, saya mendapat panggilan meminta saya menyokong Ismail Sabri Yaakob, UMNO, Syafiq Abdal, Warisan, dan Anwar Ibrahim, Pakatan Harapan. Saya difahamkan Bersatu ada seorang calon juga. Saya dengar mereka akan mengadakan mesyuarat petang ini dan menentukan calon mereka. Seorang wakil rakyat daripada UMNO berkata, panggilan yang diterimanya ialah untuk menyokong pembentukan kerajaan perpaduan. Beliau mengakui ia adalah sesuatu yang dikehendakinya, sebuah pentadbiran yang diterima semua pihak. Terdapat rundingan berterusan antara semua parti, termasuk UMNO. Ahli parlimen itu berkata, mereka juga berbincang siapa yang patut menganggotai kabinet dan siapa yang patut digandingkan.